Salam sejahtera Malaysia. Berita seterusnya dipetik daripada perainsight.com bertajuk Umat Islam akan sambut dua kali Hari Raya Aidilfitri pada tahun 2023. Tahun 2030 menjadi tumpuan rakyat Malaysia kerana tarikh sambutan perayaan Tahun Baru Cina dan Hari Raya Aidilfitri hanya berbeza dua hari sahaja, iaitu masing-masing 3 Februari pada Ahad dan 5 Februari pada Selasa. Bukan itu sahaja, tahun 2030 juga menjadi tumpuan umat Islam di seluruh dunia kerana sambutan bulan Ramadan yang akan berlaku sebanyak dua kali, iaitu pada 6 Januari dan 26 Disember pada tahun yang sama. Menurut sumber, keadaan ini boleh berlaku kerana bulan Ramadan diketahui bergerak ke belakang 10 atau 11 hari setiap tahun mengikut kalender bulan. Manakala pada tahun 2033 pula, Hari Raya Aidilfitri turut akan berlaku sebanyak dua kali, iaitu pada 3 Januari dan 23 Disember. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia, bye-bye.